anak memerlukan rumah, suasana dan isi-isi cinta di keliling dia. Sofia needs her own space, so we are transforming this purple room into a beautiful pink room. Kenapa saya pilih warna tu dengan tekstur tu kerana saya memang nak Sofia berimajinasi. Bila dia masuk dalam bilik tu, dia rasa macam, oh, this is like snow. Saya rasa dengan tekstur saya pilih tu sangat tepat sekali untuk bilik Sofia.